بسم الله الرحمن. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah kita akan mulakan sesi rawatan yang pada hari 2 bulan 6 2022, insyaAllah. Dan hari ini bersamaan dengan 2 Zulkaedah 1443 Hijrah, insyaAllah. Okay, insyaAllah hari ini saya akan buat dalam beberapa pesakit, dalam 8 ke 10 pesakit insyaAllah. Dan tak lupa juga diingat kepada tuan-tuan perempuan agar kita sentiasa selawat kepada Nabi Muhammad SAW dan sentiasa mengingati Allah, insyaAllah. Dan semoga semoga Ramadan yang telah habis dan kota apa yang telah, dan Syawal yang telah menjelma, semoga Ramadan menjadi satu marhaban Ramadan, insyaAllah, menjadi satu iktibar yang baik untuk kita, insyaAllah. Dan malam ni Tok Singa tak ada jemputan di luar, insyaAllah saya akan buat seorang pada malam ni, insyaAllah. Dan rawatan pada malam ni saya akan buat berkemungkinan dalam 8 ke 10 orang, insyaAllah. So, Maizuri ya? Ah, masuk. Boleh WhatsApp saya tak? Saya nak bagi link, nak bagi link borang untuk isi. Isi dah ada tak? Ini borang kehadiran. Bagi buat tak? WhatsApp dah saya. WhatsApp 018. Tak boleh ambil nak isi. Berapa tu? 247. 45. Okey, baik. Isi borangnya. Ya, waalaikumsalam pada yang memberi salam, insyaAllah. Suara tak ada. Ah, kena. Suara tak ada. Test 1, 2, 3, boleh betul tak? Suara okey tak okey? Oh, okey, tak cakap lagi. Okey, baik. Kak isi lah ni. Salam kenal dari Port Desa, masya-Allah, masya-Allah. Kalau nak buat rawatan macam mana ya? Kalau boleh untuk buat rawatan, tolong WhatsApp di nombor 010-9444-7771. Bagi salam je. Lepas bagi salam akan keluar auto reply ya, mana kita akan isi form, Google form kat situ, insya-Allah. Syamza Shah. Dah ada seorang ke? Ya, betul. Malam ni saya seorang saja. Ini nama saya. Ah, dia isi nama kak dengan isi saksi.
bagi yang kat luar. Kau bagi apa yang sing tau? Nak start. Dia jadi macam mana? Ini dah banyak kali berubat lah. Kebanyakan dia dah abang apa? Macam-macam. Haa, entah tanya apa kita? Gangguan lah. Kau dah sakit. Ada yang sakit, ada gangguan, gangguan. Macam-macam. Kira hak sakit tu biasa putus lah? Ya. Dah biasa putus sakit sebelum ni? Dah biasa buat pemutus sakit? Ya. Tak biasa lagi lah. Tinggal ingat dah. Macam mana? Tinggal ingat saya dah lah. Siap macam mana? Ingat-ingat tu macam tak ada sebab lah. Dia jadi macam mana? Sadu mimpi pelik-pelik ke tau? Ha? Dia jadi macam mana? Simptom mana? Sadu mimpi pelik-pelik ke? Dia usah tahu. Dia sekarang lah ni. Dia tak tahu. Sebelum ni biasa dia abang kata dia mimpi pelik-pelik ke apa. Aku tak bisa cerita lah. Dia duduk sembah sama orang ni tu macam. Haa. Sembah sama orang ni tu. Tapi luar ni dia sembah sama tu. Haa. Ada lagi tu. Yang macam memang sembah tu. Haa. Lalu dia cakap apa sembah tu? Haa. Memang ikut dah. Ikut dah. Cuba depan sikit lah. Tapi ada baru ni. Dia jadi macam mana? Duduk tu lah, dia macam macam tu. Okay. Dia tu dah baru lah, aku lepas sikit telefon. Lepas sikit. Tak makan. Dan ni kat rumah? Ha? Umur apa? Umur dia 49. Masa dulu ni, masa dia start tu, kami pun kecil. Umur masa 20 tahun jadi? Ya, masa umur dia 20. Oh, yang jadi ni tu? Start. Ada tu. Kami masa kecil. Okey, dia dah lama lah benda ni. Kalau kita cakap, dia faham? Dia macam tak ada respon. Tak ada respon. So, dia pejam mata lah, Stifah. Tangan buka. Buka tangan. Stifah. Pejam mata Stifah. Astaghfirullahaladzim. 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 Alladhi la ilaha illa huwa lahayyul qayyum.
أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. السلام عليكم. أعوذ بك من الشيطان الرجيم. ما خلق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا هو محمد رسول الله. لا إله إلا هو على النبي صلى الله عليه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تعزه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإسمه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء عنه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعوضه حفظهما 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 هو العلي العظيم. أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الشافي بسم الله الكافي بسم الله المعافي بسم الله الوافي بسم الله رب السماوات والأرض بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. أعوذ بكلمة الله التامة من شر ما خلق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا وحي الله الرحمن الرحيم. شكا ada gangguan dalam diri ini ya Allah. Gerakkanlah jari jemari ini ya Allah. A'udzu bikalimatin hitamati min syarri ma khalaq. A'udzu bikalimatin hitamati min syarri ma khalaq. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Jika ada jin saka pusaka dalam tubuh badan ini ya Allah, gerakkanlah jari jemari ini ya Allah. La ilaha illa anta subhanaka in kuntum minaz zalimin. Wallahu ghalibun ala amri ya hayyu ya qayyum ya ilahana wa ilaha kulli shay'in ilahun wahida la ilaha illa anta ya dzal jalal wal ikram. A'udzu bikalimatin hayyatin min syarri ma khalaq. A'udzu bikalimatin hayyatin min syarri ma khalaq. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. A'udzu bikalimatin hayyatin min syarri ma khalaq. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Wallahu ghalibun ala amri. يا حي يا قيوم يا إلهنا وإله كل شيء إله واحد لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام. أعوذ بكلمة حتمت من شر ما خلق. أعوذ بكلمة حتمت من شر ما خلق. بسم الله الشافي بسم الله الكافي بسم الله المعافي بسم الله الوافي بسم الله رب السماوات والأرض بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. Kursi jin, kursi asaka pusaka. A'udzu bikalimati la hitamati min syarri ma khalaq. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. A'udzu bikalimati la hitamati min syarri ma khalaq. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. لا إله إلا الله رسول الله لا إله إلا الله على النبي سلام الله. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد. Tidak, aku mahu hak dalam kekunan dia sebab aku tak ada. Tidak, aku mahu.
Dalam kebunan biasa tengah, kita ada bidan. Biasa tengah. Ni kata ada hak membela siapa, biasa tengah. Tak di rumah dah simpan ni, barang-barang lama, sekering ke apa. Nampak ni ada siapa. Tak tak mas, tak. Mak dulu dia duduk serta kan. Dia mak atuk kan ni kan. Atuk dulu orang belah tanah. Dia pun dah pansat kat sini. Dah talent siap orang tani tu. Lepas tu duduk sini. Kalau tak kenal lah belah tanah boleh ketuk. Sebab tuk ni dia pun masa mak kecil. Masa mak budak-budak lagi buah macam tu lah. Nampak. Siapa ni dia kacau lama ni. Tu kacau habis badan makan tak mau. Budak, lima budak habis aku besar. Lima budak, tapi kalau mimpi duduk tempat atas. Duduk-duduk macam dua orang. Tengok seorang, tapi ada dua orang. Dia duduk seorang tu. Memang aku rumah sakar. Aku antara puncak ni atau antara tanda-tanda sakar nampak ni. Betul, hidup macam selalu macam duduk naik bukit-bukit tak sampai. Adik-adik mana dia buang? Adik enam, perempuan tiga lagi tiga. Semua dua-dua lagi lah. Yang saya kumpulkan seorang dia kumpulkan. Apa? Lain, yang lain ada mimpi pelik-pelik, mimpi budak ke mana? Tahu. Mimpi pelik-pelik, tapi ni akan tak. Abang, saya tuan. Hanya abang, abang nak buat tapi saya tu pun tinggi. Saya tepikan. Ni nak kena tanya adik-adik lah, tanya. Dia setuju tak nak putus kat sekolah? Tanya lah seorang-seorang. Setuju atau tak? Mak lah dia tau ni? Ya. Ada. Ambil mak. Tak ada tanya lah nombor. Sebab benda ni mereka pun tak tahu kau. Mereka pun tak tahu. Kita berkadang hak yang lama mereka tak tahu. Sebab benda dah hak lama dulu. Mereka perlukan benda ni macam nak. Mereka berapa benda. Tapi yang tu pun tak nak lupa kan. Tuan ni tak nak lupa kan. Tak tahu. Dia tanya apa mereka tak tahu. Dah lama mungkin hak lama-lama dulu. Benda ni jin biasa nampak ni. Tapi dah kuatan dia terlampau lama daripada bagi makan tu. Kuatan dah menjadi jadi sakar nampak. Nak nampak ada sakar apa tapi tu. Macam dia rajin mimpi pelik-pelik lah. Belum. Biasa mimpi pelik-pelik. Mimpi terima budak ke, mimpi jatuh tempat tinggi, besar? Tak besar. Jatuh tempat tinggi tu pun besar. Tapi nampak dah pergi kat anak-anak. Dah pergi kat anak-anak nampak. Tak apa, nanti balik tanya dia dapat setuju tak nak buang. Nak buang asal kau ni. Kalau setuju, nanti kena mainan. Kena mainan untuk kita buat barang tu. Kita buat pemutus pasal. Wakil tak. Cuma kita perlukan barang-barang dia. Nak tulis? Nak tulis. Tulis. Nak kain putih semeter. Kain putih satu meter. Tu buat mai limau nipis 12 biji. Ini nak mandi siapa? Dia nak buat mandi, nak bagi sedap badan, nak tutup dalam jin dalam badan. Siapa yang nak mandi? Kau semua nak mandi? Di rumah? Semua. Anda kata kalau semua nak mandi, seorang buat 9 biji ya. Untuk hak saka tu, buat mai 3 biji. Seorang 9 biji, lepas tu hak tambah lagi 3 biji. Tiga biji untuk siapa? Hat. Lepas tu untuk mandi, seorang 9 biji. Semua orang nak mandi? Ah, dia kata nak mandi lah. Anda kata kalau rasa ada badan rasa penat-penat, rasa nak mandi kan. Sebab lepas kita putus sakar ni, badan berkemungkinan akan jadi lemah sikit, benda tu benda biasa. Anda kata nak mandi boleh, kita pun nak bagi segar badan. Tiga biji untuk ni, lepas tu 9 tu untuk 6.
Ah, untuk siapa-siapa nak mandi lah, terpulang pasal siapa nak mandi boleh. Tak boleh buat mai buah lima je sini semua lah. Ah, buat mai lima je aku taruh kia, balik buat mandi. Tak mai semua aku taruh. Ya, buah lima tu kena buat mai semua. Lima semua berapa? Haa, kalau nak buat ni, 9 kali nak buat. 54. Terima kasih, aku lagi ni. Empat tambah tiga. Kalau dah tak ada. Lepas tu perlukan tanah genggam tangan kiri ya. Ali semua. Ali kata hak depa lain jauh, dia boleh lah sama dekat-dekat je jauh. Berdekat dekat so depa genggam tangan tak apa, genggam sendiri kadang tak apa. Kalau depa jauh wakilkan tak apa niat atas nama depa. Buh dalam satu plastik. Tangan kiri. Ah. Buh dalam plastik mau main sini. Ah, buat sini. Tukang macam nama semua orang. Ah, semua nama. Nah, genggam ni anak kena mau. Campur lah, campur. Campur tu lah, pasti. Nak siap, nak campur kan. Itu saja. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Walhamdulillahirrahmanirrahim. بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الشافي بسم الله الكافي بسم الله المعافي بسم الله الوافي بسم الله رب السماوات والأرض بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الناس من كل اسئله عن اسم الشر وسوسه النفس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنه والناس Kalau mandi tu buat lepas asar sehari 3 biji ya. Ah, limau belah tengah, belah tengah limau. Perahlah besen ataupun baldi. 3 biji limau. Ah, betul, sehari 3 biji. Perahlah besen dengan segenggam garam. Buah yang penuh, buah yang penuh dalam baldi tu besen tu. Tu maksud dia yang mandi je biasa tu. Mandi je biasa sabun semua lah. Ha, ni buat mandi lah, mandi bilah. Limau dia basuh kotak badan, tempat sakit, tempat lenguh, di badan. Habis dia mandi, limau kutip buang luar. Jangan pergi ada dalam rumah. Ayak ni buat minum, sapu muka, bismillah, tengok macam mandi tu, Ayah ni kena tambah sikit. Tapi saya kena buah ayah dia biasa lah. Ayah ni buat minum. Tak risau. Ada hal lain nak minum tak? Kalau nanti saya bagi tarian lain, dia buat aku mutus sama kau ni. Tak risau. Nanti saya beritahu. Nanti saya susun tarian. Susun dia. Tiga hari lah. Sehari, tiga. Tiga hari. 9 minit sekarang. Buat yang tak ada malam ni? Sedikit. Dan baik, sama insyaAllah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Baik, insyaAllah.
salam. Budak datang tak apa. Nak duduk atas kursi boleh? Boleh lah. Tadi dia dah isi lah. Tak, tak isi. Oh, tak isi. Tak, yang saya bagi tu tak isi lagi? Tak, tak bagi. Eh, ada nama apa tu? Megawati. Set nombor 01. Set 017-466. Berapa? 29. 59. Saya dah bagi lah. Ah, yang dalam ni ya? Ah, dalam online. Okay. Kau dengar apa? Borang apa? Kau tak? Hak ni borang kita isi sebelum rumah kan? Ha, isi dah. Okay. Ini kata apa? Declaration lah untuk kita ramai berubat. Usah pergi isi tak pun. Tapi kena isi lah. Dia jadi macam mana lah? Jabatan istighfar. Niat ya Allah, aku datang sini berubat kerana engkau ya Allah. Jika ada gangguan jin sihir dalam tubuh badan ini ya Allah, minta kau keluarkanlah ya Allah. Minta kau hancurkanlah ya Allah. A'udzu bikalimatil hatamati min syarri ma khalaq. A'udzu bikalimatil hatamati min syarri ma khalaq wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-'aliyyil 'azhim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammad. اللهم صل على سيدنا محمد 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 يا الله لا تسيبك من كل الله
keluarkanlah segala jenis sihir dalam tubuh badanku, ya Allah. Astaghfirullahaladzim. اهدنا الصراط المستقيم الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بكلمة الله تعالى من شر ما خلق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamualaikum. Mai mana mai? Assalamualaikum. Tamat bi syahri ma khalaq. Wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-'aliyyil 'azhim. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah 'ala nabiyyi sallallahu. Bismillahir syafi, bismillahir kafi, bismillahir mu'afi, bismillahir wafi, bismillahir rabbis samawati wal ardh. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم. اعوذ بكلمه الله التامه من شر ما خلق. اعوذ بكلمه الله التامه من شر ما خلق. ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. الله احد الله احد الله احد. اعوذ بكلمه الله التامه من شر ما خلق. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله على النبي سلام الله. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. كل شيء جيد. أما يا مناي. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إن كنت من الظالمين. والله غالب على أمرك. يا حي يا قيوم يا إلهنا ونحن كل شيء إنك واحدا. لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله على النبي سلام الله. بسم الله توكلت على الله. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله. الله الله بكلمة نحتمت بشر ما خلق. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله. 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا بذلك ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باهع نفسك على أثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجعلنا ما عليها سؤالا جرزا أم حسبت أن أصحاب الكهف الرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتنة إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. بسم الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بكلمة شر ما خلق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بكلمة الله تعالى من شر ما خلق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله. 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 لا إله إلا الله.
أعوذ بكلمات الله حكمت من شر ما خلق، أعوذ بكلمات الله حكمت من شر ما خلق، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله. كروش كروش يسير كروش يسدو. أعوذ بكلمات الله حكمت من شر ما خلق، كلمة حكمت بشر ما خلق، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله على النبي سلام الله. أعوذ بكلمة حكمت بشر ما خلق، أعوذ بكلمة حكمت بشر ما خلق، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. اخرش اخرش اخرش، ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. أعوذ بكلمة حكمة بشر ما خلق، أعوذ بكلمة حكمة بشر ما خلق، أعوذ بكلمة حكمة بشر ما خلق، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. كروش، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. كروش، أعوذ بكلمة حكمة بشر ما خلق، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. keluar dari Allah, dari perpinggang ni Allah, melalui perut ni Allah, ke dada ni Allah, terus keluar ke mulut ni Allah dengan dekat kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بكلمة حكمة بشر ما خلق، أعوذ بكلمة حكمة بشر ما خلق، أعوذ بكلمة حكمة بشر ما خلق، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. أعوذ بكلمة حكمة بشر ما خلق. الله أحد. الله أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. كروش، أعوذ بكلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله على النبي سلام الله. بسم الله توكلت على الله. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بكلمة حكمت بشر ما خلق، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Sense lepas tu, sense lepas tu.
kalau pergi kerja-kerja biasa, biasa ramai waktu masa tiba-tiba kan aku nak pergi jatuh berdebar. Hari ni memang dia rasa betul lah, memang kesan selepas sihir memang dia akan sakit dia seperti seakan-akan anxiety yang senang. Kalau kita tak jaga, kalau ni kau punya kuatkan amalan. Seiring-iringnya lepas solat, saya satu amalan yang suruh Allah macam selawat, istighfar. Kalau boleh, hari ni kita buat 10, esok buat 10. Dia berterusan, tak kisahlah berapa dia punya amal. Tapi benda dia berterusan, maknanya untuk kita pelindung diri yang dia nak. Benda ni pesan yang mahu. Dia memang kacau. Dia kacau perasaan dia. Memang kena ada satu amalan istiqomah. Allah cukup suka benda istiqomah. Macam hak wali-wali Allah dulu kan, dia ada karamah kena istiqomah. Dia baca bismillah dah boleh jalan kaya macam-macam. Kena buat istiqomah. Satu lagi kena kuat dari dalam. Kalau tak kuat dia kacau habis. Jadi mau apa? Was-was pada besar kan tiba solat lupa kan bila kita ambil buruk kadang kita macam apa betul ke dah ambil dah macam tangan macam kau memang kacau habis dah kacau dia kau ni tak was-was kau pun dah kacau kau kena buat kau tak buat kan angin dalam badan pun malah buat suka banyak kan apa dia nak belahak kena payah kena nak membuang payah dia bila masuk sakit belakang angin tu kumpul daripada santau-santau lama tu yang jadi sakit dalam badan. Kadang kita tak keluar peluh, benda toksin dalam badan tak keluar. Hari ni, barang apa barang apa? Sehari 3 biji.
pasang dia ni tu. So nanti sara 3 biji gula kena buah dalam besen atau baldi dengan setengah gram garam. Itu aja lah Fatihah ayat kursi 30 saya yang no, saya yang apa? Ha ni buat dia dah. Lima ni kosong kosong pada lah. Kosong pada sakit, mana-mana wangi, angkatan. Habis je mandi buang luar, jangan bagi ada dalam rumah. Assalamualaikum. Baik. Ya, waalaikumsalam kepada yang memberi salam insya-Allah. Assalamualaikum Tok dan Tim Prai. Ya, waalaikumsalam insya-Allah. Ya, sebentar tadi saya baru buat pesakit yang terkena santau lah. Dia bekas-bekas santau hak lama tu, dia melekat di badan. Dan kata benda tu kacau, perut jadi berangin, kadang duduk mimpi pelik-pelik. Tapi insyaAllah semoga Allah memberi kesembuhan kepada kepada kak tadi lah insyaAllah. Mari mana? Ha? Borang isi dah? Ini mari mana? Sungai Tani. Nak berubat siapa? Jadi macam mana? Oh, dia stroke. Dia ada gangguan sikit. Dia mumpul. Dia masih tak ejak pun. Dia masalah lah. Rumah pun. Lepas malam dia rasa sakit tu. Pagi dia nak terbang dia. Dia buka. Kak yang stroke tu bulan ni jadi kan? Dia stroke sebelah kan? Boleh buat, tak boleh lah. Tak dengar. Astro pun dia boleh jalanan, dia boleh dia jalanan dari batu mahal. Lepas tu hak yang mungkin ada gangguan pun. Mungkin ada gangguan. Dia selalu mimpi pelik-pelik tak, Pak? Kemudian selalu mimpi apa? Budak. Mimpi budak. Mimpi budak keadaan macam mana? Terima budak ataupun dah keadaan macam mana? Budak terima budak lah. Selain pada mimpi budak, biasa mimpi lain lah. Mimpi jatuh tempat tinggi ke, mimpi ular hitam ke. Kalau ular dia tunjuk dia kat dia. Masa dia bersakit lah. Dia main sendiri ke ular? Ular tu dia depan rumah. Dia dua kali dia daripada pagar tu. Dia main kokok pelang tu. Ada kastiknya. Dia naik pada dia nak turun. Lepas tu, tengok saya di sini, okay. Dia tunjuk saya, dia tunjuk kan.
dia pakai balik, dia gegar sekali-kali, hilang. Lepas tu kali yang kedua, pukul 6 petang lah, 6 petang. Tapi kat depan pintu rumah, depan rumah tu dia ada panggung depan pintu rumah. Saya tunjuk dia, dia cerita, dia patah balik, saya sekali-kali hilang. Ada saya adalah ada bisa dia buat yang di kat bujang kan. Saya pun kat dia, dia scan-scan dia. Bujang Bustami lah. Bujang tu ayat arwah Bali. Dia arwah larang kan pakai COVID tu kan. Dia scan-scan, dia kata ada buka ulang dia lah. Itu dia menjelma dia lah. Menjelma. Di tempat yang dia nak, dia nak bukan nak turun tu, dia bersekuk nak bubuh tiang rumah, tiang nak bubuh rumah kan. Dia kurut-kurut-kurut rumpuk pink kuning dia kan pun ada juga. Dia sekian-sekian dia jangan pegang kaitu, ambil pulang pasti pulang pasti kaya kaitu dia jumpa ke? Saya jumpa. Saya jumpa dalam nak kata korek tu lah. Dia ambil pulang pasti ikat bawa lah pergi rumah dia. Tak nak kam tu kan. Sampai dah kecil semelin tu, dia ayaw. Oh ayaw lah kereta tu sakit. Sakit. Lepas dah kecil dia pun sirpi. Dia lorak kan. Dah ambil kasi tu, ambil duduk belakang. Bonet belakang kan. Bonet. Dia gung tu. Nek tak ayaw. Pergi sampai ke rumah ayam tu. Nek kan. Dia buat-buat dia suruh. Dia suruh pegang kasi tu, ayaw. Tak ada. Pegang ayaw. Tak ada. Dia buat-buat. Apa api balik mati pada tempat-tempat tu kan semua. Apa api tu lah. Suruh tu main kuat lah alik ganti-ganti. Tapi sungguh rumah tak lah kan kata saya berubat tu. Tiga ustaz apa berumur tu macam ni kan. Tak tahu lah kira tu. Yang disebut nama bila dia lupa kerek mungkin tanya kan. Dia buat nama perempuan kan. 5 kali. Boleh tak kira buat kata sihir lah. Ha? Kebanyakan pergi berubat dia kata sihir pun. Tahu dia berubat. Kunci-kunci tak nyamai mana apa tu. Sakar biasa putih lah. Ha? Dah biasa putih lah buat pemutih ikat. Buat pemutih tak biasa buat lah. Tak biasa buat lagi lah. Dia tak turunan lah. Dia kata dia kata ada. Ayat turunan tu apa? Bidan lah. Bidan. Tapi tak biasa putih lagi lah. Sebab kalau ikut tafsiran mimpi, kalau kita menerima budak ataupun ada mimpi budak, menyusukan budak ataupun kita mengandung menyusukan, dia boleh jadi benda tua sama ada sihir ataupun sakar. Tapi saya cuba rukiah tengok ada tindak balas atau tak, insyaAllah. Lepas sikit tak apa lah. Saya minta izin buat live tak apa lah. Tak apa. Saya buat belakang, saya tak nampak muka. Alhamdulillah Rabbil Alamin Ar-Rahman Ar-Rahim.
المستقيم الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تعرفه سنة من ذا الذي يشفع عنده إلا بإسمه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء ولا يعظه حفظهما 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 والعلي العظيم. أعوذ بكلمة احتمت من شر ما خلق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا محمد سلام الله بسم الله توكلنا على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا الله إلهنا من شكلات سكرت وبدن يا الله وبرأك لجري تبرين يا الله. أعوذ بكلمة حتى بشر ما خلق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بكلمة حتى بشر ما خلق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله. السلام عليكم. لا إله إلا أنت سبحانك إن كنت من الظالمين. والله غالب على أمره. يا حي يا قيوم يا إلهنا وإله كل شيء إله واحد. لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام. السلام عليكم. من رأي؟ لا إله إلا أنت سبحانك إن كنت من الظالمين. والله غالب على أمري. يا حي يا قيوم يا إلهنا ولك كل شيء إله واحد. لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله على النبي سلام الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس. إن الله السميع البصير يعلم ما بين أيديكم وما خلفكم وإلى الله ترجع الأمور. يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا تفلحون وجاهدوا في الله فوق جهاده واجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين. هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله مولاكم فنعم المولى ونعم النصير. أعوذ بكلمة الحتمت من شر ما خلق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله. قرس يجيب قرس يسهير قرس يسكى قسكى. أعوذ بكلمة الحتمت من شر ما خلق. Ini perjanjian dulu kala. Tidak ada guna dengan perjanjian sekarang. A'udzu billahi minasy syaitonir rajim. Terus. Wala hamla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Wallahu ghalibun ala amri. Ya hayyu ya qayyum ya ilahana wa ilaha kulli syai'in ilahan wahida. La ilaha illa anta ya dzal jalali wal ikram. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. Terus. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اللهم صل اللهم صل على سيدنا محمد بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم روش ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله على النبي سلام الله بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا إله إلا الله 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 لا إله إلا أنت سبحانك إني ظالم والله ظالم يا حي يا قيوم إن حنا ولا كل شيء إن هو حيا لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام يا مقدر يا حي يا قيوم اللهم صل أفضل الصلاة على سيدنا محمد وقدك شمس الضحى سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بلد معلومتك وبلد كلمتك كلما ذكرك ذاكرون وافرع عن ذكرك الغافلون يا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين والله غالب على أمري يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام سبحان الله الحمد لله لا إله إلا أنت الله أكبر السلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والحمد لله على المسلمين Yeah.
كلمة أحبنا كل شكل المرات ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله على النبي صلى الله عليه وسلم بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله أعوذ بكلمة الحكمة من شر ما خلق أعوذ بكلمة الحكمة من شر ما خلق أعوذ بكلمة الحكمة من شر ما خلق بسم الله لا إله إلا الله وحدك لا شريك له رشد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا الذين كانت عنهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا قل هل ربكم إذا أحسن أعمالا الذين ضلوا في الحياة الدنيا وهم يسألون أن خبثوا مصنعا أولئك الذين كفروا بآيات لقائه فهبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنة الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها ولا أعوذ بكلمة الله تمت من شر ما خلق أعوذ بكلمة الله تمت من شر ما خلق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعوذ بكلمة الله تمت من شر ما خلق لا إله إلا الله العلي العظيم قرش لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين والله غالب على أمره يا حي يا قيوم يا إلهنا وإله كل شيء إله واحد لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام Kita nak ke depan ya? Belum ya?
That's okay. That's it. أعوذ بكلمة حتى ممكن الشر وما خلق ولا حبل ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. هذا مس تحد مس سبيه مس سبيه الله apa yang di rumah, kalau ada menjaga studi yang untuk singa ataupun mana-mana menjaga studi, boleh juga sapu di urat besar ni. 1, 2, 3 sapu, sedut, tahan, hembus. Mana-mana yang ada menjaga studi boleh pakai lah, buat di urat besar yang urat besar ni. 1, 2, 3 sapu, sedut, tahan, hembus, untuk kita pulihkan aura diri lah, untuk tambah lagi aura positif dalam badan, untuk nak bagi kekuatan dalam diri, insyaAllah. Siap lepas kita buat pemutih sakar ni, badan dalam seminggu dua memang akan sakit. Nabi dia sebut dia masuk dalam saluran darah. Bila dah masuk dalam saluran darah kita habis, bila dia buat kencing dalam saluran ni, macam-macam dia buat kata, itu tinggal jadi bisa dalam badan, sakit badan, lemah-lemah, jadi angin, itu kadang nak belahak tak lepas, nak buang payah ke sah. Lepas tu buat main tanah, ambil tangan, genggam tangan kiri. Genggam tangan kiri, ni adalah tanah mak. Hak ni yang mak ni ada nama lah untuk nak putuskan sampah. Lepas tu buat main limau nipis 12 biji satu genggam kan. Hak anak ni, anak apa? Anak tak ada. Apa? Adik-adik semua apa? Anak-anak. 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 Ini lemah buat kak dulu. Kita pun tuan kak berita macam dengan gam kasak sekilo ke ayat minum? Limau nipis buat main 12 biji, garam kasak sekilo dengan ayat minum. Saya boleh tahu tarikh lain untuk main, untuk putuskan.
Kena lemah kecau. Dan ni saya bagi lemah dulu hak sangka orang ni. Dan nanti saya beritahu kalian lain insya. Sihir pun tak ada, tapi sihir dah dibuang. Benda nanti macam dia dari bertindik. Buang satu, kita nampak satu. Dia lukai satu per satu. Jadi mau dengan ya. أعوذ بكلمة الله تمت من الشر ما خلق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله سبحان ربك العزة أما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين جرى من لي boleh esok lepas asar. Boleh mandi kan lepas asar? Lepas asar. Dan sebelah kan? Ada sebelah. Pakai sembilan lah. Sehari pakai tiga biji. Maksudnya buat tiga hari. Cara mandi ambil yang tiga biji limau tu. Belah. Belah tengah. Perah dalam besen atau baldi. Dengan segenggam garam. Oh siap-siap dalam baldi. Dengan ayam tu. Ya, penuh baldi. Penuh baldi. Masuk ke ayam ni hati mandilah. Mandi besar tu hati mandilah. Limau ni kosong-kosong di badan. Kat tempat sakit, tempat-tempat berangin, tempat-tempat lantai nak sapu. Besar. Habis je mandi, buang doa. Jangan bagi ada dalam rumah. Sebab benda ni sebelum besar dalam badan. Buat selama 3 hari. Ayuh, nak bagi kelemah kat dalam badan. Nanti sebelum tak ada lain tu. Baik, apa 3 hari kena? 3 hari. 3 hari. Sehari sekali. Sehari. Tak boleh pening. Sehari tiga kali. Sehari sekali. Allah. Tiga kali cerita. Di bawah tiga orang satu pening. Jadi bagi gambar. Rumah tu yang kosak. Penuh. Ada spot-spot ada haji. Oh, syok. Nak kira ya? Saya kira. Saya nak tanya pun. Dia terus punya terhubung. Malah menaik ke 4 pagi. Dia terus punya. Dia selalu tengok. Dia boleh buat pada tak tahu. Dia lari-lari dia tak berpuan. Dia jauh besar. Risau. Kata dalam 40 hari kita tak diberi hujan, maka kena risau lah. Takut kita jauh daripada rahmat Allah. Semua ni dah bagi Allah bagi hujan, kita kena kenal semua. Kita kena ikhlaskan diri, kita terima. Tapi kita mohon dia tak ikhlas. Tapi kita nak buat Allah itu yang apa yang dia buat ni. Pasal tanah juga kan. Tanah tu nak mampu bagilah kan. Pak makan tu. Bila makan tu. Pak makan lah. Ini nak nak. Kalau kita tahu lah. Depa lah kan kita buat lah kan. Dulu ni sebab kau kita buat. Masya-Allah. Cuba tiap alu tiap semua tu. Kita tapi benda ni macam dia dirukai satu persatu lah. Bila habis hari ni, temai hari lain. Masya Allah.
kita bagi peluang kalau lama dah insyaAllah. Nanti sebegitu tak ada-ada insyaAllah. Itu saja. Ini sekian kereta. Semoga cepat sembuh lah. Insyaallah. Dah orang sayang tak? Insyaallah. Insyaallah. Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam kepada yang memberi salam. Assalamualaikum Tok, boleh buat rawatan jarak jauh ke? Buat masa ni kami tak buat rawatan jarak jauh. Kami bertumpu di pusat rawatan sahaja. Daniel Lazarus, Assalamualaikum Tok. Saya nak tanya, kalau berubat jauh bolehkah pasal pesakit perempuan duduk di Sabah? Harap Tok baca mesej saya, terima kasih. Waalaikumsalam. Buat masa ni kami tak buat rawatan di luar. Kami bertumpu pada pusat rawatan saja. Sebab buat masa ni kalau kita nak buat semua benda, takut tak sempat, takut tak dan. Itu kami bertumpu pada satu tempat saja itu, itu di bidong, di pusat rawatan Tok Singa Bidong, insyaAllah. Dan untuk pada siapa yang nak buat booking, harap bersabarlah sebab buat masa ni terlampau ramai. Dia ada 3,000 lebih. Macam yang panggil tu, kata apa, kena hadirkan lah. Sebab kebanyakan yang dah buat appointment tak datang-datang. Tu bukan macam kita, macam bukan kata kecewa, tapi kesian pada pesakit lain. Bila kita dah bagi appointment tak datang, lepas tu minta tarikh lain lagi. Sebab sepeda susu cantik, tapi pesakit tak datang. Tu minta pada semualah yang dah dapat rawatan, kalau tak dapat datang, beritahu awal insyaAllah. Semoga kita lagi nak memudahkan lagi urusan lah, insyaAllah. Pada yang tanya minyak kasturi, buat masa ni minyak kasturi di pusat rawatan tak ada stok lagi. Sekarang kita buat di Shopee saja. Kalau boleh, siapa yang nak beli boleh tengok di link di Facebook Tok Singa lah. Ada Tok Singa dah pin lah link, insyaAllah. Salam Tok, dekat pusat rawatan tu kena buat temu janji dulu ke? Betul? Nak buat temu janji kena WhatsApp di nombor 010-9444-771. Dan kalau boleh, bagi salam dulu, dia akan keluar auto reply. Kalau kita tulis banyak-banyak, macam perenggan-perenggan, takut tak keluar. Bagi Assalamualaikum pun dah cukup dah. Nanti akan keluar link, tekan je link tu. Dan update semasa sekarang ni, update pesakit dekat 3,000 lebih. Sehari kami boleh buat dalam 10 ataupun 15 maksimum. Harap ataupun boleh bersabarlah untuk menunggu giliran, insyaAllah. Baik, next. Kita akan teruskan dengan pesakit seterusnya, insyaAllah. Maaf sebab cakap lagi, sebab dia punya ni. Kena jin kuat sangat tadi, Allah. Hanif Nur, baik info, terima tau insyaAllah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ini ada appointment lah? Ha? Macam biasa nampak? Maidah lah tu. Oh, Maidah lah, okey. Tawatan sebulan. Balik tu macam mana? Okey lah. Nanti dah tu, tak minta, tapi berhenti hari tu. Masa aku susah banyak. Hak ni nama apa? Arwana. Ustaz. Ya. Okey. Boleh. Boleh bagi nombor telefon 4 yang terakhir. Sebab nak bagi borang. Ustaz. 9441. Ya. Saya. Ah, okey baik. Ini buat putus akar tau. Ya, ini nak buat. Assalamualaikum. Tak. Ah, okey. Tapi belum tersilap sikit. Kenapa tu? Tu ambil di tengah kanan. Oh, tak. Oh. Tak apa. Sekejap lagi ambil nak keluar, ambil tangan kiri. Oh, tangan kiri. Tapi niat je lah. Dia ni nak bagi nombor telefon, bagi nombor telefon hang boleh tak?
Tak jadi bagi aku 1-0 saja tak nak tulis. Nak tengok kesungguhan nak berubat tu. Saja nak uji. Untuk berubat 010-944-4771. Harap bersabarlah untuk dapatkan giliran untuk rawatan. Update semasa kami dah ada 3,000 lebih pesakit. Update semasa pasal KL. Update semasa kami dah ada dalam 3,000 lebih pesakit. Sekarang ni nak masuk ke yang 100 lah. Maksudnya kena bersabar lah. Nanti saya akan update kepada yang tak reply WhatsApp tu. Bukan tak reply sebab terlampau ramai. Saya nak kata pun nak reply satu per satu, insyaAllah. Admin nak buat kerja pun nak kena reply satu per satu. Sebab yang dot call sehari pun dekat 500. Yang WhatsApp setiap hari dalam sehari pun dekat beratus-ratus juga. Macam kami tak menang tangan untuk nak settlekan semua, insyaAllah. Harap yang nak mendapatkan rawatan untuk bersabar, insyaAllah. Sebab kata apa, kesabaran ataupun sabar itu separuh daripada iman. Kalau kita nak berubat tapi kita macam terlampau terdesak pun tak boleh juga. Sama juga macam kalau kita nak berdoa kepada Allah, kita tak bolehlah macam mendesak Allah. Allah tak suka satu doa yang terlampau memaksa untuk dikabulkan, insyaAllah. Semoga kita semua diberikan kesembuhan daripada Allah SWT, insyaAllah. Puan Desi ya, korang? Okay, baik. Dan untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan juga, yang mana nak berubat tu kena isi link dalam WhatsApp tu. Bila dah WhatsApp, bagi assalamualaikum je, dia akan keluar link, dia akan ada auto reply. Assalamualaikum ustaz, boleh buat rawatan melalui WhatsApp ke ustaz? Untuk rawatan dalam WhatsApp ni kami tak buat lagi lah. Macam itu lebih kepada rawatan jarak jauh, kami tak buat lagi masa ni. Kami hanya bertumpu di pusat rawatan sahaja. Semoga pesakit janji dengan betul supaya dipermudahkan ustaz Datuk Singa. Betul tu Halijah Samad, betul. Semoga tak kata pun tak mengganggu gugat proses kita untuk proses booking dan sebagainya. Selepas rawatan sebaik-baiknya perkukuhkan lagi amalan, banyakkan zikir, selawat, baca Quran, solat jemaah tinggal, insyaAllah gangguan tak akan terkena gangguan, betul. Dan seelok-eloknya kita buat satu amalan yang istiqomah. Contohnya macam lepas solat kita selalu buat selawat 10 kali. Seterus solat pun buat juga 10 kali berterusan, insyaAllah. Sebab Allah suka benda-benda yang istiqamah, insyaAllah. Semoga ustaz sihat selalu. Terima kasih ustaz atas bantuan ustaz kepada mereka semua, insyaAllah. Semoga Allah memberi kesembuhan kepada yang telah datang merawat dan kepada yang baru nak datang merawat, insyaAllah. Saya pun insan biasa yang tak ada apa-apa, yang hina. Kita sama, dia semua sama, insyaAllah. Sekarang kita akan ada rawatan untuk saka. Macam mana? Saksi rawatan bagi suami. Ini yang mana kau orang ambil semua? Mana? Kau dengan siapa orang ambil? Dengan suami. Hak yang kau ambil tu kan macam berkejap. Hak yang ni? Hak yang ni? Macam mana? Saya ambil. Oh, banyak? No, satu je. Segenggam tu boleh dalam satu plastik ke apa? Oh. Ada saya tahu sako. Nak tahu dia sako kan? Ha. Sebelah dia apa dia? Jadi mai hari apa saya pun tak ingat. Hari dalam minggu ni apa? Minggu ni? Jumaat. Bukan lah. Jumaat tak ni hari. Kalau tak ingat, dia ramai, sebab lupa. Oh, tu lah. Kira masuk ni 2 minggu, saya tak. Apa insyaAllah. Tak ni, tak boleh pakai. Hak yang terganggu sebenarnya kau tu? Kau ni, anak yang terganggu. Itu dia tak main. Itu dia tak main. Oh, madrasah. Pak Adik kata semua belajar ni, yang belajar apa? Yang ni Tafiz semua. Ada pun Tafiz kan? Ni lah tu. Dan ni belajar kan? Nak sambung lah, tapi berhenti lah tempat tu. Sayang, apa berhenti? Tu lah. Ni adik? Sama orang? Sekolah ni, Seronda. Seronda, namanya beg hilang, dah terjumpa balik. Oh, beg hilang. Beg sekolah pun hilang. Ah,
pada yang tanya nak untuk dapatkan minyak kasturi, buat masa ni di pusat rawatan kami tak ada stok. Kalau boleh cari di Facebook Tok Singa, tekan je yang pin post tu ada link Shopee lah. Sebab kami sekarang buat di Shopee je, senang. Siap lah. Ini siapa nak wakil? Kak ke abang? Dua orang. Ya, sebelum ni yang saya scan siapa ada? Dua orang. Yang saya rukir apa kak ke abang? Dua orang. Buat sekali. Yang mandi sendiri kan? Kak dia? Kak wakil tak apa? أعوذ بكلمة الحكمة من شر ما خلق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إن شاء الله بسم الله. Sekarang kita akan buat barang-barang untuk putuskan zakar lah, insyaAllah. Ambilkan 3 biji limau, kain putih 1 meter. أعوذ بكلمة الحكمة من شر ما خلق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله. توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله. كلمتنا حتمت من شر ما خلق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله. محمد رسول الله. لا إله إلا الله. على النبي سلام الله. بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة. تايزين هنا؟ آه. تعمل إيه بول؟ بعد. جرب. آه تعرف. كده بس كده. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قطع. Balik dari mimpi pelik-pelik ke? Lepas dah mandi dalam tu mimpi macam ulang. Bila sudah tahu orang tengok kan. Lepas tu dia macam kalau duduk dalam parit karit kan. Lepas tu masa dalam parit tu macam seolah kuat ni macam pergi panci nak, nak pergi man, orang tak macam nak bagi dia nak tarik dia keluar kan. Lepas tu dia terus angkat panci tarik-tarik tu kat tu. So, suami Datuk kan. Suami Datuk Datuk tu ada dua orang lelaki kan. Dia macam ada kain putih tu dia sumbat kat mulut. Ulang tu dia buat macam apa? Hati pula. InsyaAllah tu tanda kita nak bagi apa? Bagi lemah. Lemah kat sakar ni. Sama juga. Tangan kiri, tangan kiri. كلمة الحكمة من شر ما خلق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بكلمة الحكمة من شر ما خلق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله. محمد رسول الله. لا إله إلا الله. على النبي صلى الله عليه وسلم. توكلت على الله. بكلمة الحكمة من شر ما خلق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله على النبي السلام الله. بسم الله توكلت على الله. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Karena kini dia pakai luar. A'udzu bikalimati minasy syarri ma khalaq wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-'aliyyil 'azhim. Kat depan sikitlah. Depan sikit, buang tangan kiri. A'udzu bikalimati minasy syarri ma khalaq wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-'aliyyil 'azhim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Wallahu ghalibun 'ala amri. يا حي يا قيوم يا إلهنا وإله كل شيء إن أحب وحدا لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام. أعوذ بكلمة أحد من الشر ما خلق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وقت أنا كذي جاتا بشر ما خلق. استغفر الله العظيم. استغفر الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا رحمن يا رحيم. Kau yang maha berkuasa. Kau yang maha menciptakan. Kau yang menciptakan tujuh petala langit, tujuh petala bumi. Aku sebut nama anak kepada nama ibu binti. Dengan ini ingin memutuskan segala pertalian jin saka pusaka, baik di belahku, keturunanku, mahupun di keturunan yang lain, yang telah menempel di tulang belulangku, di urat darahku, dan keluargaku, dengan berkat doa kalimah. La ilaha illallah. محمد رسول الله. أعوذ بكلمة الله التامة من شر ما خلق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله على نبي سلام الله. أعوذ بكلمة الله التامة من شر ما خلق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بكلمة الله التامة من شر ما خلق. أعوذ بكلمة الله التامة من شر ما خلق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بكلمة الله التامة من شر ما خلق. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بكلمة الله التامة من شر ما خلق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. والله غالب على أمره. يا حي يا قيوم يا إلهنا ولا حول كل شيء إلا وحده. لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا ذا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنك قالوا إنا سمعنا القرآن عجبا. أعوذ بكلمة الله التامة من شر ما خلق. بسم الله توكلت على الله. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بكلمة الله التامة من شر ما خلق. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bismillahi tawakkaltu ala Allah. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله على النبي سلام الله. بسم الله توكلت على الله. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله لك لا شريك له. أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. Wala hawla wala quwwata illa billah al-'aliyyil 'azhim. Baik, insya-Allah kepada tuan-tuan yang nak boleh PM lah. Mana kata yang tak ada duit apa boleh insya-Allah. Allahu akbar insya-Allah. A'udzu bikalimatin hayyatin min syarri ma khalaq. Ini balik jauh balik tadi. Dia nak dia nak. Ah. Kalau boleh saya kibuh di bonet lah balik sampai rumah bakar tu. Tapi macam taman susah. Macam mana? Kami duduk rumah taman. Kalau nak bakar lain berawal taman tak boleh di tempat lain. Jangan dalam rumah tu macam. Di kampung boleh tak? Tak kisah. Kampung masih kampung. Cara bakar tu, bakar sampai habis kain. Jangan bagi ada kain lagi. Bagi habis kain. Kita tak limau tak apa sebab limau memang tak bakar. Jangan tak nak. Kain je. Kain bagi bakar habis. Jadi dua option sama ada kita nak bakar ataupun kita nak campak dalam sungai ataupun dalam laut. Nak payah lah nak. Tapi kalau macam tapi sungai tu tak rasa boleh ada tanduk lah depan tu. Kalau sendiri orang buka kan. Ayuh. Dia kena bakar kan. Dia macam bakar tu kena bagi habis semua. Habis kain saja. Hak lain limau tak apa. Habis dia kain ni, kambut-kambut-kambut, jauh yang. Kambut tempat bakar tu? Kambut jauh yang. Sebelum kita nak bakar ni, kita korek sikit lah. Macam mana? Maksudnya kalau tani, contohlah kita nak bakar tani, kita korek dulu kan sikit kan? Tak apa, boleh lah. Nanti habis nanti jiru ayak, kutuk lah. Kamu ya? Habis dia bakar, kata, Qulu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Habis dia settle semua, baca lah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bakar ni. Habis lah. InsyaAllah. Saya rasa kita live sampai sini saja kot sebab bateri pun nak habis. Kita pun dah live daripada pukul 8 tadi sampai pukul 9. Sekarang sejam lebih tu lah insyaAllah. Semoga kita sama-sama diberikan kesembuhan daripada Allah SWT. Dan jangan lupa untuk sentiasa berselawat. Selawat sampai mati insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah.